coffee dekat CU Mart. But I went for one. Yeah, and then aku simpan dalam ni. So dia kekal entah lama. Kalau tak, dia dah rosak. Actually, aku dah lambat. Aku bangun pukul 8. Plus aku pukul 8.30. And now, 8.22. Tapi masih sempat makan tu. She's great. 8.29. Aku tak pernah datang kelas ni awal. Aku tak tahu kenapa, walaupun aku siap awal sekalipun. Mari kita pergi kelas. Boom. Yang dah lambat, it's okay. Hari ni ada presentation, jadi kita macam tak bersalah sangat walaupun kita datang lambat. Kelas tu sebenarnya dekat je, tapi disebabkan UIA ni boleh one way je, jadi nak tak nak kita kena lawan arus pagi-pagi. Sebab kalau tak lawan arus, kelas ni around 5 minutes nak kena pergi. Tapi kalau lawan arus, 1 minute je. So kita jadi manusia yang bijak di samping menjadi bodoh. Dia cantiknya Volvo ni. Dia macam macam EV car. Tak banyak motor ya pagi-pagi ni. Kita parking macam ni. Yup, that's right. Alright, dah sampai. Tengok, cepat je kan. Pagi ni aku ingat aku dah lambat. Rupanya ada lagi lambat. Tapi ibat dia bangun lambat pun tak apa, sebab dia cepat siap. 10 minit terus siap. Baik. But you can enjoy also your meals for your breakfast. I know. I know sir, today because sometimes I didn't of UDR. So if you can now we're gonna go eat dekat Mahala Farouk sebab kita orang dah craving mi tarik dia for a long time tapi tak dapat sebab ramai orang. So kita harap dia buka pagi ni dan dia tak ramai. So kita orang ada gap jap 1 jam 20 minit before our next class. Kena ikut je. Cuma sekali. Ngantuk. Makan tak ngantuk dah. Pergi Farouk Syaza. Banyak pulaknya keretanya. Aku ni kan fail lagi lah nak bawa motor naik bukit tu. Selalu mati. So sekarang kita nak pergi Farouk, Cafe Farouk. So kita nak makan mi tarik dia. Rasanya saya dah cakap tadi tapi tak apa. Oi. Dia tak nak ikut pula pergi Farouk. Farouk. Singet. What? Ha. Kita nak makan kat mana? Farouk kan? Tak nak masak. Oh yo. Nanti. Bagi aku sup yang dia sedap. Yang ni dia tak confirm yang sedap. Oh iya ke? Tapi yang ni banyak gila panggis. Aku pun rasa macam tu. Kalau yang ni aku makan aku puas gila makan panggis dia. Oh ramen dia sedap. Cuma panggis dia sikit sangat.
Okay, kita orang sekarang baru pukul 10 lebih tapi kita orang dah makan lunch. 10:30 tapi dah makan lunch. Sebab sekejap lagi aku kerja, so aku tak sempat nak makan lunch. So kita nak balik sebab kita ada setengah jam lagi sebelum next class. Jadi kita sengit sikit. Total tadi RM16 je. Aku baru tahu, aku baru ingat breast apa soup noodle dia murah gila weh. RM7 je. Haah. Murah gila. Dah sampai. Sekarang ni kita nak naik bilik jap, kemas-kemas muka sendiri, kemas tudung. Lepas tu baru kita gerak semula pergi kelas. Next class is 11:30. So sekarang baru 11:06. Sorry. Just finish our class today. Minyak dah berkelip. Okay, introduce yourself. Hi, nama saya Najihah. Saya kerja baru di Monty. So, bila kata baru tu banyaklah benda yang saya selalu buat silap. Tapi dengan kehadiran Aisha, Alhamdulillah, ya Allah, terima kasih. Sebab mudah kat rusa saya. Boleh nanti satu. Siap. Siap. Dapatlah. You take the apple. Ya, cik. Nak apa? RM9 campur RM8. RM17.90. Kalau tak sedap, sumpah bukan salah aku. Ishi. Sedap, Aisyah. Lah, aku tak nak ikut kau macam ni. Tak elok, tak elok. Okay. Okay, macam tu. Rest that day. Okay. Jadi. Tak, aku kerja sini aku dah tak pandai buat. Buruk benar kalau aku buat. Calling for Amy. Calling for RH.
Thank you. Kamsahamnida. Ini nampak luar. Ha, masukkan. Allahu Rabbi. Tak ada buat galut lah cerita dia. Ha, betul. So cerita dia macam ni. Aku baru balik tadi. Lepas tu solat-solat dan semua, tiba-tiba dapat call daripada dua orang roommate aku. Katanya tengah-tengah mereka berjoging. Tengah-tengah mereka berjoging. Dah. Tiba-tiba ada... Weh, tak payah lah. Gone. Over. Okay. Tengah-tengah mereka berjoging. Tiba-tiba ada kucing. Diorang nampak jatuh kat dalam longkang. Tapi longkang tu tak payah nak buka. In dalam. So, diorang call... Awesome. Awesome which is our... Apa eh? Kita punya... Polis lah. Polis bantuan. Awesome cakap. Tak boleh nak buat apa sebab tak boleh buka. Ha. Macam itulah. Lepas tu, diorang call Jepau. So, kita ni menyebuk lah. Nak pergi Jepau. So ni rescuer pertama dan ni rescuer kedua. Okay, so kita jumpa di sana di tempat kejadian. Konten bang, konten balik. Datang sini ya. Sini. Buka pula. Nampak sikit bang. Kita orang yang ambil abang. Doakan kami tak beli usaha. 11:01. Oh, you cannot see, but it's already 11:01 and we just got back from makan dan juga menyelamatkan kucing. And now I need to study because I have tabloid exam tomorrow. Nak balik dah kena study pula. Sekarang aku tak mandi lagi. Penat loh. Esok kelas pukul 8. Straight sampai pukul 12. Satu? Pukul 1 silap. Lepas tu... Hai. Okay lah, nak siap-siap sekejap. Tengoklah kalau larat lagi kita study. Kalau tak larat kita tak study lah. 12:47. And currently we're editing our poster for our assignment. Cantik tak poster kita orang? Kenapa macam budak-budak sekolah baru nak buat, baru nak belajar buat. We're doing a poster untuk kita orang punya event which is Planting Mangrove. Kat sini dia macam ada, did you know, ada facts, ada location, ada QR, ada all those informations. Tak study W lagi? Okay?